Assalamualaikum warahmatullahi. Good morning class. Salam Miss. Okay, hari ni kita nak sambung sikit tutorial. Lepas tu kita nak tengok enrichment. Okay. So, last time kita stop sampai soalan tutorial yang ni kan? Ya. Okay, so molecular polarity pun kita dah cover kan untuk how to know lah benda apa, tinggal tutorial sahaja, betul tak? Betul. Okay, semua dah buat belum soalan tutorial untuk polarity? Dah buat tak? Dah. Okay, so for week 11 our 1 learning objectives, you should be able to explain the bond polarity. So bond polarity kita tahu kita kena tentukan dia ni polar bond ke tak guna apa. Kita nak denote dia macam mana kalau kita kata polarity of a bond tu polar or non-polar. Guna arrow. Polar arrow. Polar arrow is pointing from where to where? Pointing to the more electronegative. Yes, less electronegative to more electronegative. If you happen to have both of them the same electronegativity, will they be considered as polar or non-polar bond? Non-polar. Non-polar. And then what is this dipole moment? Is dipole moment the same as resultant dipole moment? Dipole moment dengan resultant dipole moment sama ke tak? Tak. Tak sama. Apa beza diorang? How do you determine dipole moment? How do you determine resultant dipole moment? Orang lain saya nak dengar juga tak nak Hannah je. Apa beza resultant dipole moment dengan dipole moment? Dipole moment kita cakap pasal apa? Macam mana you determine dipole moment? Resultant dipole moment macam mana you determine? Anyone? Resultant dipole moment determined by molecular shape dengan bond angle. Bond polarity. Bond polarity, okay, good. How about dipole moment? Dipole moment determined by? Cancel out. Cancel out. Dipole moment lah. Kita tak buat apa lagi, saya just tanya definition baru. Molecular polarity. Molecular polarity? Ingat balik, dipole moment dengan resultant dipole moment, ada tak benda yang sama antara diorang? Sama tak yang saya buat ni? Dipole moment dengan resultant dipole moment, ada tak perkataan yang sama? Ada. Ya, bila ada. Maksudnya dua-dua benda ni sama, bezanya cara diorang ditentukan. Tadi kawan awak cakap resultant dipole moment determined by molecular shape dan juga bond polarity. Tapi apa benda yang dia nak determine? Dia nak determine sama ada molekul tu polar or non-polar. Samalah juga dipole moment. Dia nak determine molekul tu polar or non-polar. But the difference here, how are they going to get the polarity of a molecule? Kalau resultant, dia guna cara tengok molecular shape dan juga bond polarity. Kalau dipole moment sahaja, dia adalah quantitative measure. Awak belajar tak quantitative measure last time? Macam. Apa? Belajar ke tak hari tu? Ada tak kita belajar cara nak kira dia ni? Ada. Ada. Tak. Kita tak belajar. Awak, untuk awak tahu nak jawab apa exam, awak kena tengok learning objectives yang diorang bagi dekat dalam setiap apa kita panggil tu? Kat dalam setiap turut soalan tutorial awak. Macam mana awak kata dia belajar, saya tak ajar pun. Saya cakap apa hari tu kalau dipole moment?
Not in our syllabus. Yes, not in our syllabus, just for the calculations, but then we change it to resultant dipole moment. Sama je dia punya aim dua ni, cuma ni guna calculations, ni tak guna calculations. Sebab itulah kita belajar 4.1, 4.2. Yang awal-awal tu untuk dapatkan, untuk boleh determine this molecular polarity. Okay, dah habis recap. Now, how to define this dipole moment? Awak kena tahu definition ni sebab chapter 4 masuk dekat dalam UPS. Dia boleh tanya benda ni. Tiba-tiba sekejap lagi define dipole moment. Awak cakap dia adalah molecular polarity determined by using molecular shapes dengan bond polarity. Jadi betul tak kalau soalan tanya dipole moment, you give the definitions of resultant dipole moment? Salah. Lah, so awak kena tahu beza. Setiap term tu penting walaupun sama tak semestinya serupa. So dipole moment is defined as the product of the magnitude. Product of the magnitude maksudnya awak akan ada buat darab dekat sini. Between siapa? Between the charge. Charge here belongs to this Q. Charge of your ion tu. And then the distance that separate the center of positive and negative charge, kita panggil dia R. So this is dipole moment, the quantitative measure to determine molecular polarity. Okay, you still need to know the definitions, you still need to know the terms because they will be asked in UPS. Sebab soalan UPS dia hanyalah soalan C1, C2 yang macam based on calculations yang very straightforward and also facts, definition, teori, dia tanya benda-benda macam tu lah, bukan yang calculation berpanjang ataupun dia suruh lukis ke apa. Okay, next one. How can a molecule be non-polar although it has polar bond? Please be remembered, not all polar bond will gives you polar molecule. Get it? Yes. So macam mana kita tentukan hari tu? Betul, kita ada polar bond tapi kita kena tengok molecular shapes. Daripada molecular shapes, kita kena tengok surrounding atoms dia siapa. Terminal atoms dia sama ke tak sama ke. First we look at the central atom whether they have lone pair or not. Kalau ada lone pair sekalipun, tengok pula dia punya terminal atoms sama ke tidak. Then you do the judgement lah. Awak nak bagi dia non-polar ke polar. Kita punya explanations dua je selalunya. It's either you have lone pair akan pushes a little bit so dia akan jadi asymmetry, ataupun you have different terminal, dia akan tukarkan, dia akan jadikan the bond dipoles tak boleh cancel out each other. Tapi boleh tak molecule with central atom yang ada lone pair kita dapat non-polar juga? Ada tak case macam tu? Walaupun dia ada lone pair on the central atom, but then dia adalah non-polar. Ada. Ada. How many cases yang kita kena tahu? How many cases? Apa? Dua. Dia berlaku pada shape yang macam mana? Linear dengan square planar. Okay, linear dengan square planar. Adakah semua linear? Adakah semua square planar akan bagi benda tu? Akan bagi tu tak? So kita kena tengok jugalah. Dia yang hari tu kita tengok sebab diorang punya lone pair facing each other and diorang repel one another. So sebab itulah dia try untuk bagi jadi linear configurations dan juga square planar configurations. Dia not all linear akan bagi. So you have to check on your structure as well. Okay, next. For face-to-face questions, explain whether each of the following molecules is polar or non-polar on-polar. Maksudnya kita nak tentukan molecular polarity. So out of the six molecules yang dia bagi, saya hanya akan discuss 4 sebab 2 of them BF3 dengan NH3 kita dah include dekat dalam kita punya masa kita belajar hari tu, lecture kita hari tu. Okay, so kita ada SO2, HBr, SF6. Lagi ada NH3 kan? Ada BF3, NH3 dengan SEH2, betul tak? Betul.
Okay. So kita akan buat 4 sahaja, SO2, HBr, SF6 dengan SEH2. Well, we'll start with SO2. So SO2 first kali keluarkan dulu dia punya, ni kita panggil apa? Valence electron. Valence electron. So bila dia bagi awak explain bila perkataan explain, you have to be thorough with your explanations. Kalau dia hanya bagi SO2, boleh tak terus lukis? No. Tak boleh. So kena keluarkan dulu benda-benda ni. Buat je. Okay, so S ada 6 elektron, 2O, each of them 6 electrons. So altogether 18 electrons. Bila 18 elektron baru kita draw the skeletal structure. Kita akan ada S and then 2O like this. Okay, untuk Lewis structure tak perlu pun lagi nak tunjuk the band shape macam ni. Awak buat macam straight pun tak ada masalah. Okay, sebab kita baru nak determine. Nanti once saya tahu berapa banyak electron group keliling central atom, baru kita consider the shape. Okay, so now kita ada S and O. How many electrons will be deducted here? 4. So 4, kita akan tolak 4 electron, left with only 14 electrons. So 14 electron will be distributed kepada siapa? Terminal atom. Oxygen. Terminal atoms. Each of your terminal atoms now, oxygen can accept how many lone pair electrons? 3. Lone pair electrons? 6. 6. Okay, so dia akan contribute 6. 6 plus 6 kita tolak 12. Tinggal 2. 2 pergi mana? Central Central atom. atom. Central atom. So now check. Your S central atom is located in period 3. Period 3 have the stability of Expanded octet. expanded. Contohlah awak tahu dia expanded, tapi memang perlu tak untuk kita dapatkan dia expanded kalau dia dah octet dan dia dah okay je? Tak. Ni let's say lah. Contohlah awak dah ada structure tau, lepas tu awak kira-kira formal charge, okay dah closest to 0. Boleh tak kita keep as octet je ke kita insist juga untuk dapatkan expanded? Keep as octet. Apa dia? Keep it as octet. Okay, kalau awak dah ada formal charge closest to 0, let's say lah you ada charge ion. Lepas tu awak kira-kira terminal atom dah kosong, tiba-tiba central atom positif 1. Dan overall charge of your compound pun positif 1. Kalau awak dah achieve octet and that is the closest to 0, then you can keep it as it is. Bila kita sebut expanded, dia not necessarily to achieve expanded sebab sometimes dia sebab charge, mungkin charge tu jatuh dekat atas central atom. Ramai tanya saya yang hari tu. Dia tanya, dia tak faham sangat bila nak buat multiple bond tu. Awak kena faham macam ni. Yes, we have to check whether our central atom has achieved octet or incomplete octet. Tu wajib lah. Untuk yang case expanded octet starting from period 3 and above, awak kena check first, make sure dia octet, at least octet 8 keliling. Okay? Bila dah 8 keliling, kalau boleh stabilkan lagi by looking at the formal charge, then you form the multiple bond. Kita try to accommodate all the 3 priorities tu. Sebab tak semua compound zero formal charge. Tak semua compound overall charge dia zero. Sometimes you have ion, positive charge or negative charge. And they happen to be your charge dia jatuh dekat central atom. Bukan salah central atom, nak buat macam mana itu yang terbaik untuk structure tu. Itu contohlah. Okay. Okay, so awak kena clear macam mana nak buat multiple bond, macam mana nak, apa benda yang perlu kita capai. Macam kalau kita tengok Lewis structure punya steps hari tu. Step 5 tu memang first dia kena make sure octet dulu. Octet or incomplete lah. Sebab incomplete memang tak boleh capai lah. Kalau expanded, tengok keperluan. Tengok keperluan sebab kita nak tengok charge kita tu. Okay, so now you have this ni, kita check S kita sebab period 3 dia boleh go until expanded. If you check now, your formal charge for oxygen, berapa formal charge dia awak dapat? Negatif 1. Negatif, negatif 1. So negatif 1 here, negatif 1 here. Suppose your overall charge untuk SO2 adalah negatif or positif or 0? 0. 0. Okay, so kita tengok S pula. 6 electron minus how many electrons keliling S sekarang? 5. 5.
Okay, Pat. 6 tolak 4? 2. Positive 2. So by right, positive 2 and positive 1 and negative 1, negative 1, dia akan bagi altogether 0. Tapi adakah all this formal charge closes to 0? Tak. Tak. So means you can do better, right? Yes. Okay, how? Form multiple bond. Form multiple bond from which terminal atom? Oxygen. Only oxygen on the left or on the right or both? Both. Both. Okay. Sebenarnya kalau kita buat ni, kita boleh je ada tiga possibilities kan? It's Yes. either you give 2 lone pair from oxygen on the left ataupun 2 lone pair from oxygen on the right, means you akan dapat 3, 1, 1, 3. Tapi sebab sekarang ni untuk awak dapatkan molecular polarity, you must get the most plausible structure. Dalam kes ni saya dah tak tunjuk lah, cuma kita ada possibility. Now, the most plausible structure will be formed when you donate both lone pair from both terminal atoms. So, bila kita dah donate dia, tinggal berapa lone pair electrons pada oksigen awak? 4. Okay, so 4 make sure awak tally lah nanti. So, nanti kita akan dapat macam ni. Kalau kita kira balik, berapa dia punya formal charge on oxygen? 0. 0. So both got 0 already. What about your central atom? 0. 0 juga. So is this the most plausible structure that we can consider to find the molecular polarity? Yes. Yes. So could you please tell me what is the molecular shapes for this SO2? By looking at the central atom, how many electrons groups surrounding the central atom? 3. 3. So how do you know this? You look at the electron group present. Kita ada 1 double bond considered as 1, 2 double bond 2, and a lone pair considered as 1. So altogether 3. What is the shape for this electron group arrangement? V shape. V shape. Electron group arrangement dulu. Electron group arrangement kalau 3 V shape tu apa? Planar. Trigonal planar. Yes, trigonal planar. Kalau dia tanya electron group arrangement, you have to fix to the basic shape, maksudnya trigonal planar. If the questions ask for molecular geometry or molecular shapes, kena faham term tu, barulah kita consider Vesper theory. So kalau kita tengok molecular shapes sekarang, molecular shapes kita bentuk V shape. V-shape ataupun band. So awak kena clear kalau minta electron group arrangement bagi yang berapa banyak 3 tu keliling tu. Once dah dia minta shape ataupun geometry, barulah kita consider repulsions. What kind of repulsions exist here? Lone pair, bonding pair repulsion greater than bonding pair repulsion. Okay, good. Okay, so dah boleh nampak lah tu. Alright, kita proceed. Sekarang dia minta explain sama ada molekul ni polar or non-polar. By looking at your most plausible structure yang dekat bawah ni, how do we start? Macam mana kita nak explain yang dia ni polar or non-polar? Kena bagi tahu tak dia ni punya polarity dulu, bond polarity dia? Yes. Yes, so kita ada berapa jenis bond dekat sini? Ada berapa jenis bond? 2. Satu je. S dengan O je kan, sama kan terminal atom dia? Okay, so kita kena keluarkan dulu. S dengan O, siapa lagi elektronegatif? Both are located in group 16 but different period. Oxygen. Oxygen is more electronegative, means your polar arrow will pointing towards oxygen. So ni jangan lupa letakkan bond angle. So kita kena lukis macam tu dulu. Then you bagi tahu SO is a polar bond. SO bonds are polar bond sebab ada 2 lah. Lepas kita bagi tahu yang diorang ni polar bond. Apa awak nak cakap? Kita cakap bond polarity dah. Lepas tu kita kena consider shape dia kan? Yeah. Since this is V shape, are they going to form symmetrical or asymmetrical? Symmetrical. Symmetrical or asymmetrical? Asymmetrical. Asymmetrical. Kenapa? Apa sebab awak cakap dia akan jadi asymmetrical padahal dia ada same terminal atoms?
Ada lone pair. Dia ada lone pair. So bila ada lone pair, awak kena cakap bond dipoles. Jangan lupa this perkataan bond dipoles tau. Bond dipoles is very important. Kalau tiba-tiba awak cakap cannot cancel out each other, markah untuk point ni tak ada tau. Sebab you are not talking about siapa yang boleh cancel out each other. From knowing the bond polarity, then only you can know whether the bond dipoles can cancel out or cannot cancel out each other. Then give your reasoning in here. It's either presence of lone pair ataupun types of terminal atoms, whether they are the same or different. Okay, boleh ke? Boleh. Okay, so lastly, kita dah relatekan bond polarity dengan molecular shapes. What is your conclusion? Tadi kita cakap benda apa yang kita nak cari bila kita consider ni? Mu tu apa benda sekarang? Resultant dipole moment ke dipole moment je? Resultant dipole moment. Yes, resultant dipole moment, tapi kita bagi je guna simbol. Resultant dipole moment bila shape asymmetrical cannot cancel out each other. Equal or not equal to zero? Not equal to 0. Bila not equal to zero, polar or non-polar molecule? Polar. Polar molecule. Okay, so please be specific with the species in here. Okay ke? Okay. Okay, next one. We have HBr. H, how many electron? 1. 1, Br, 7. So altogether 8. Bila dapat 8, kita lukis dia punya skeletal structure, H and Br. Can I know whether... Yes? Sorry? Is your slide moving? Has Yes. it moved? Stuck Saya baru gerak tapi kat HBr je lah. Dah keluar belum? Kalau ikut saya punya ni dah. Kalau saya punya dah. Dah. Okay. Mestilah pagi. Saya tak tahulah pagi punya line macam, kan last time pagi juga kan yang macam buat hal. Tapi tak hujan pun ni. Okay, tak apa. So HBr, can I know whether this molecule has central atom or not? No. No, okay. Boleh jugalah dia tanya sebab still a molecule, right? So H dengan Br, siapa lagi electronegative? Why? Why more electronegative, Br? Why Br is more electronegative? Group 17. BR kumpulan 17. Yes, kalau nampak kat sini kita distribute elektron banyak kat dia kan. So bila dia banyak elektron, maksudnya dia banyak elektron tu, dia punya ability to attract electrons toward itself lagi tinggi lah. Okay, so kita dah tahu yang dia punya polar arrow akan pointing towards from H to Br. Saya tak sure lah latest syllabus ni dia kena include tak this thing kan, tapi saya nak tunjuk juga. So selalunya, dulu saya ajar macam ni, tapi saya tengok kat lecture note tu tak buat. Next time, awak include je yang mana partially siapa yang less electronegative, awak letak partially positive atas dia. Yang ni partially negative, okay? Okay. Denote yang tu dulu baru kita buat polar arrow lah. Okay, so now you have HBr bond. HBr bond is a polar bond or non-polar bond? Polar bond. Polar bond. So bagi tahu HBr bond is a polar bond. Lepas tu dari segi simetri ke tak, kita tak ada apa kita panggil tu central atom kan. Jadi macam mana awak nak cakap yang diorang ni asymmetrical? Shape dia linear. Okay, shape linear betul, tapi macam mana awak kata yang dia ni asymmetrical? Sebab diorang ni ada beza apa sekarang kita cakap bila partially positive, partially negative ni? The difference in terms of? Electronegative. Yes, awak bagi tahulah sebab kita tak boleh nak kata dia ni has same terminal atoms ke apa sebab dia tak ada central atom. So you say bond dipoles, still kena bond dipoles lah sebab kita denote this polar arrow.
Bond dipoles cannot cancel out each other due to different electronegativity on the neighbouring atom. Neighbouring atom kita isalah H or Br. It depends lah pada siapa. Okay, lepas tu last kali baru lo bagi conclusions. Mu is not equal to 0. Therefore, HBr is a polar molecule. Okay, next one we have SF6. So S is located in group 16 period 3. So they got how many valence electron? 6. 6. F pula kita ada 6 darab 7 dapat 42. 42 plus 6 we got all together 48. 48. So 48 we draw the skeletal structure consists of 6 bonding pairs electron connecting the all 6 fluorine. So it will contribute 12 electrons. Left with only 36. All the 36 electron will be distributed on fluorine. So ada lagi tak tinggal lepas kita dah distributed 6 kali 6, 36. Tak ada. Tak ada, habis dah kosong. So we know the bond angle in here is 90 degree. Kenapa kita kena letak juga 90 degree? Sebab kan untuk awak, kita kena include this bond angle as part of your lukisan sebab untuk determine resultant dipole moment, dia cakap shape tau. Bila dia kata shape, you tak boleh tinggal without bond angle. Bila dah cakap shape, kena include sekali in your diagram, ada bond angle. Okay? Okay. Now we have how many type of bonds present in your molecule? One. One only between S dengan F. F. Okay, S dengan F now. Who's got greater electronegativity? F. Fluorine. F. Kan? Okay, so kita akan pointing towards S dengan F lah. Kat sini saya tak lukis banyak. Kejap saya pun nak lukis. Sebab dia sangat crowded ya. Sangat crowded, saya lukis satu je. Dia akan pointing towards F kat sini. Tapi kena buat semualah. Kat sini pun kena buat, sini pun kena buat. Okay. Okay semua sebab kita nak tentukan bond polarity dia. Kalau tak lukis ni, bila awak explain, dia macam tak tally. Okay. And then kita start SF bonds, yes. Yang 90 darjah tadi tu kan? Miss cakap kena letak semua Semua Tak payah satu. tak semua. Kalau nak denote bond angle tu cukup satu je. Ataupun kat mana yang applicable lah. Macam kalau trigonal bipyramidal kan ada dua kan. Yang ni cukup je satu sebab dia sama. Oh, okay. Tapi kena bagi tahu sebab kita sekarang dalam explanations kita consider shape. Bila consider shape kena include sekali angle. Sebab shape is determined according to Vesper theory. So we have SF bonds. All these SF bonds are polar bond. But then since we have all same terminal atoms, bila same terminal atoms, can the bond dipoles cancel out each other? Yes. Yes. So bila can cancel out each other due to symmetrical shapes yang arise from the same terminal atoms, apakah conclusions yang kita boleh bagi? Mu is equal to or not equal to 0. Mu is equal to 0. Therefore, The atom is non-polar molecule. atom ke? Atom dengan molekul sama. Molecule. Molekul awak nama apa sekarang? SF6. Yes, SF6. So mu is equal to 0. Therefore, SF6 is a non-polar molecule. Sebab boleh cancel out each other. Okay, last one. SEH2. SE is located in group 16 period 4. Period 4 is expanded, so we need to expect they can also form multiple bond, but then look if they are necessary or not lah. Okay, so kita start SE 6 tambah dengan H2. Berapa altogether? 8. 8 electron. So we have our SE in the middle. Lepas tu kita ada 2 bond connecting this hydrogen. Hydrogen can achieve stability via duplet or octet. Duplet. Duplet. Bila duplet, is there any possibilities for your SE and H to form double bond? Oh. No. So kalau yang macam kita boleh terus ignore, kita ignore. Contohnya macam hydrogen lah, di mana boleh dapat double bond. So sekarang tolak berapa elektron kalau dah contribute 2 bond? 4.
Dah 4. So tolak 4 tinggal 4. Lagi 4 nak pergi ke hidrogen ke pergi ke Se? Se. Se. So Se. kita akan ada berapa lone pair? 2. 2 sahaja. So these 2 lone pair facing each other, what kind of molecular shapes will be exhibited here? Saya tanya apa? Molecular shapes ke electron group arrangement? V-shape. V-shape. V-shape molecular shape dia V-shape. Kalau electron group arrangement dia Tetrahedron. tetrahedral. Now you have V-shape. Can I know what is the bond angle suitable for this compound? Less than 109.5. Yes, less than 109.5. Even though tetrahedral yang kita belajar last time, kita dah ada specific number, tapi itu hanya limited to NH3, CH4 dan juga water molecule. Apart from these 3 molecules, tolong gunakan, kalau ada lone pair, tolong gunakan less than 109.5 sahaja. So kita tulislah. Alah, saya tak buat ke? Saya tak buat. So tambah sikit lah. Sekejap. So kat sini awak tunjuk dia punya bond angle less than 109.5 degree. So the polar arrow will pointing towards Se sebab hydrogen dengan Se lebih electronegative. So SEH bonds are polar bond. Now bila dia polar bond, lepas tu dia ada lone pair pula dekat tengah. And dia ada same terminal atom. So we have conflict in here. Can the bond dipoles can cancel out each other or not? Boleh tak bond dipoles cancel out each other? No. Boleh? Boleh. So bila boleh, bagi tahulah kenapa boleh? Kenapa tak boleh? Boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Check betul. Sebab Apa? dia lone pair. Okey, sekejap tak dengar. Boleh ke tak sebenarnya? Dia macam stuck. Saya rasa tak. Boleh. Siapa vote boleh? Macam saya nampak. Boleh tak boleh? Boleh. Okey, kalau boleh kenapa? Boleh. Kenapa boleh? Kenapa tak boleh? Tak boleh. Okey, saya nak satu jawapan kenapa boleh. Saya nak tahu satu jawapan kenapa tak boleh. Saya nak dengar je dulu. Boleh tak boleh? Boleh sebab dekat central atom ada lone pair. Boleh. Maksudnya boleh cancel out each other? Sebab ada lone pair? Boleh. Okey, itu satu jawapan daripada orang yang kata boleh. Yang tidak boleh? Cepatlah. Tak boleh sebab ada lone pair. Okey, kita punya reasoning sama. Lone pair. So now, apa yang lone pair buat pada structure awak? When you have lone pair and bonding pair facing each other, lone pair and lone pair facing each other, these are electron pair, right? Yes. Electron and electron, they carry negative charge, right? Yes. When you have Yes. exactly the same charge, will they repel or attract? Repel. Repel. When they will repel, what will happen to your structure? Will they be symmetrical? No. No, bila dia asymmetrical means your bond dipoles cannot cancel out each other. Bila cannot cancel out each other, sebab apa? Sebab lone pair itulah. Okay. Confused. Macam ni madam? Macam ni miss? Macam ni, dia punya sifir dia senang je. Awak kena tengok central atom ada lone pair tak? Okay, bila central atom ada lone pair, dia akan cause greater repulsions. Bila dia cause greater repulsions, dia akan membuatkan structure awak tidak lagi simetri. Maksud simetri sekarang, if let's say you have kertas and then you lipat dua, awak jumpa tak balik point yang awak lipat tadi? Maksudnya dia akan overlap sama-sama tak? Sama size, sama bentuk. Sama. Itu kita panggil simetri lah. You ada a point that
that separates both side tu sama. Tak kisahlah apa lipat 2 ke lipat 3 lah. Kalau kes kita ni kita ada 2 hidrogen ni kita lipat 2 contoh. Okey, kalau tak ada lone pair kan, awak lipat 2 tak ada masalah, dia sama. Tapi bila ada lone pair, kita tahu lone pair ni, lone pair dengan lone pair ada repulsion sendiri. Lone pair dengan bonding pair ada repulsion sendiri. Even bonding pair dengan bonding pair pun ada repulsion sendiri according to Vesper theory. Jadi sekarang ni, you have to conflict. Now you have lone pair present on your central atom. Dia akan cakap yang dia akan cause repulsion, maksudnya asymmetrical. Tetapi bila you combine with your terminal atoms yang sama boleh bagi symmetrical shape. Tapi sekarang kalau you ada these two combinations, adakah kita akan menangkan awak punya terminal atoms? Tak. Tak, sebab kalau awak tengok sini, your lone pair ni memang greatest repulsion dah comes from dia, sebab ini adalah between lone pair. Bila ada lone pair, ada tak lone pair bonding pair? Ada. Ada juga lone pair bonding pair kat sini. Antara kat sini dengan yang ni. Ada tak bonding pair? Ada. Ada juga. So lagilah dia punya repulsion tu sangat kuat. Dia takkan bagi dia duduk dalam keadaan linear. Ada je repulsion memang tak boleh lah. Tapi kita ada katakan ada dua case yang kita cakap walaupun dia ada lone pair on central atom tapi dia still dapat non-polar molecule. Itu hanyalah case contoh awak ada XeF4 yang you have two lone pair facing each other, but since they lie on the opposite sides means dia dah flatkan all these F to be on a plane. That's why you got square planar. Tak ada gangguan pun daripada repulsion. Dia akan sama-sama tolak. Dia tolak bagi jadi flat, dia tolak bagi jadi flat macam tu. Yang ni baru non-polar lah walaupun dia ada lone pair. Tapi tak semua case. Boleh? Boleh Miss. Okay, boleh. Faham Alright, habis untuk kita punya tutorial. Okay, now kita nak sambung lah. Saya nak sambung dengan kita nak buat enrichment kan? Ya. Okay, so sekejap enrichment saya kena share screen dekat sini je. Okay. So sekarang ni kita nak buat enrichment Ni sekalilah kita discuss dan kita tanda siap-siap sebab nanti once kita dah habis kelas ni saya nak awak upload awak punya enrichment sheet tu yang awak dah tanda dan juga tolong bagi markah lah sebab saya nak ambil final mark. Alhamdulillah. Sekejap. Okay, dah nampak ke soalan? Dah. Nampak? Nampak Miss. Awak semua dah try belum buat soalan ni? Soalan ni basically cover yang kita dah belajar for 4.1 and 4.2 lah. Tapi saya bagi different molecules. Okay, so now by using Vesper model, predict the molecular shape of the following molecules and ions. So dia minta awak tentukan molecular shape by using Vesper model. Jadi by right, awak kena keluarkan semua benda yang nak dapat sampai molecular shapes dan bila dia mention dekat sini Vesper model, you need to mention about the repulsions between the electron pair. Boleh? Maksudnya dia punya siapa lebih kuat, siapa lebih lemah. Yang macam last time lah kita buat basically semua benda yang kita nak include ni dia ada salah sama dengan yang slide kita belajar hari tu. Okay ke? Okay Miss. Okay, so kalau kita tengok sini, the marks is 9 marks. 9 marks for 3 structure means altogether setiap satu structure tu dia akan contribute 3 markah. Well, kita akan start dengan ICl4. So I, how many valence electrons of I?
7. 7. 7 electron. So how about Cl? Kita ada 4 Cl. 28. 28. 8 electron. So 7 tambah 28. Ada lagi tak source of electron kita? Ada. Ada. Negative charge ada berapa? 1. 1. So bila 1 elektron, 28 tambah 8, berapa elektron altogether? 36. 36. So 36 elektron. Macam mana kita nak distribute dia? Kita kena jadikan dia skeletal structure dulu. Who's gonna be your central atom? I ke Cl? I. Kenapa I? Sebab I Sebab less I electronegativity. I dia lagi less ke more? Less. Less. Less Kalau than ikutkan diorang comes from the same group, but then I is located in lower period, maksudnya lagi bawah daripada Cl. Kita tahu electron negativity increases across period and going up the group lah. Dia kalau increase tu maksudnya Cl lagi tinggi, so Cl tak boleh jadi central atom. So now kita ada 4, kita lukis je dulu Lewis structure awak. 1, 2, 3, 4. Tak payah consider shape pun lagi tak apa. So 4 tolak berapa? 8. Tinggal berapa? 28. 28 electrons. Okay, Zat. So kita ada Cl, Cl, Cl dan juga Cl. So sekarang dah tolak 8, tolak 8 tinggal 28. 28 nak bagi kat siapa? Okay, 4 kali 6 berapa? 24. 24 electrons. So 24 electrons minus 24 left with only how many electrons? 4. Electrons will be given to siapa? I. Lepas tu kat sinilah kita letak atas bawah. Now look at the electron group arrangement. So look at the electron group arrangement. Electron group arrangement kita apa sekarang? Octahedral. Octahedral. So tulislah dia adalah octahedral. And then what about the molecular shapes? Will they be the same as in the electron group arrangement? No. Jangan mikir sikit lagi Ustaz. Sebab dia sekarang ada 2 lone pair kan? Betul. Bila dia 2 lone pair maksudnya kita kena according to Vesper theory. Saya tulis yang simple je lah. Okay, Vesper theory cakap apa? Sebelum kita tentukan shape dia. Electron pair repulsion. Okay, electron repulsion awak ada between siapa? Lone pair. Okay, lone pair electron repulsion is Greater. yes, greater than lone pair bonding pair lagi. Greater Bonding pair. bonding pair. Oh, tak muat. Bonding pair. Okay, last kali. Apa molecular shapes yang kita boleh dapat? Therefore, Square planar. Square planar. square planar berapa dia punya angle? 90 degree. 90 degree. 90 degree. So habislah macam tu je jawab soalan ni. One angle. Miss, kalau 3 markah dapat kat mana ni? Apakah? Kalau soalan tu 3 markah dapat kat mana? Tak dengar apa dah? Markah dia kat mana yang 3 markah tu? Oh, markah. Sabar jap, tak bagi lagi. So, markah dia datang daripada first, bila awak, mana pek merah saya? First, bila awak pergi mention yang dia punya Vesper theory ni. Awak bagi tahu dia punya apa yang ada. 1. Lepas tu kita bagi tahu dia punya molecular shape. 1, square planar together with the lukisan. And then bond angle together with the atas ni ada apa? 90 degree. Okay, boleh? Amin, saya nak tanya. Boleh. Jap ni jangan lukis tau yang saya lukis earlier ni, jap. Ni saya nak tunjuk tadi, kau tahu ni pula. Tak apa, nanti saya akan bagi proper punya PDF yang saya dah buat juga. Cuma sekarang ni kita buat hands on lah. Ya, siapa nak tanya tu? Ni saya nak tanya dekat molekul tu kan, bukan ada negatif Oh, charge. jap, tunggu. Lupa pula nak tunjuk itu tadi.
Ni patutnya ada Bracket. okay, bracket and negatif lah. And tadi kita tak check pun sebenarnya. Kita check sikit. Jangan skip ni kosong tau. Betul tak kosong? Betul. Yes, Okay. kosong. I pula berapa? 7 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Negatif 1. Negatif 1. Inilah maksudnya tak semestinya central atom tu kena kosong tau awak. Sekarang ni awak check I ni. I kita ada 1, 2, 3, 4. Okay. Kalau awak kira lah dia ni dekat period 1, 2, 3, 4, 5. Bila period 5 dia eligible tak untuk expanded? Yes. Yes, so kalau kita kira ni berapa elektron? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Macam saya cakap itulah dia boleh up sampai 12, 10 atau 12 kalau expanded. Okay, inilah dia 3 markah. Boleh? Miss, kalau dekat bahagian yang electron pair repulsion tu, kita mention according to Vesper theory dapat markah ke? Dia kira salah sebenarnya. Okay. Tapi kalau untuk yang ni awak tak bagi Vesper theory tak apalah, saya terima je lah sebab baru lagi. Cuma next time bila diminta je according to Vesper theory tu bagi tahu. Kiranya kalau just tulis electron pair repulsion tak boleh lah. Kena ada Vesper theory. Tambah sikit je depan tu. Okay, thank you Miss. Okay, sure. So, boleh ke yang ni ICL4 minus? Miss, Yes. kalau angle tu tunjuk dekat gambar tu je tapi tak tulis bond angle equals to 90 degree boleh ke? Dapat. Dapat. Alright. Lagi ada soalan? Tak ada, saya proceed. Boleh proceed? Boleh Miss. Okay, so next one kita ada AlCl4 minus. AlCl4 minus, what is the valence electron for Al? 3. 3 electron. For Cl? 28. 28 electron. So all together? Ada Betul pula. ada tu. Okay, ada negative charge. Good. Negative charge contribute 1 elektron. 28 tambah 4 berapa? 32. 32 elektron. So 32 elektron. Who's gonna be your central atom? Al. So we have this Al connected by 1, 2, 3 and 4 bonds. So kita akan minus 8 elektron. Left with 24. 24 electrons. 24 electrons will be distributed to the terminal atoms, right? Yeah. So kita ada berapa setiap elektron, setiap terminal atoms boleh dapat? 6. 4 kali 6? 24. 24. Boleh tak lagi kita ada lebih nak bagi dekat central atom? Tak ada. Tak ada. So check formal charge dulu. So your formal charge now for Cl, since they got all same, apa kita panggil, environment. Jadi kita kira satu sahaja. Cl awak berapa? 7 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kosong. What about your Al? Negatif 1. Negatif 1 sebab? 3 tolak 4. 3 tolak 4. So kita akan ada negatif 1. So betul tak overall charge awak negatif 1? Betul. Betul. And kalau kita tengok ni lah the priority. More electronegative atom should hold the negative charge antara Al dengan Cl. Tapi tak sesuai lah sekarang ni. Tak boleh lah apply yang tu. Yang ni okey lah. Yang ni the best lah. Kalau ikutkan lah kan. Sebab Al tu kan patutnya dia incomplete kan. Okay, so how do you start doing this? Kita check dulu berapa dia punya electron group arrangement. 4 apa dia? Kalau arrangement kena bagi dia punya shape yang untuk spesifik untuk dia. Tetrahedral. Tetrahedral. Okay, so we have this tetrahedral. And then
Do you have any lone pair present on your central atom? No. Do you need to include according to Vesper theory in here? Yeah. Yes. Kenalah kan, sebab Vesper theory dia cakap for any electron pair repulsions. Ada tak electron pair repulsions berlaku dalam ni? Ada. Ya, between siapa? Bonding pair. Yes, bonding pair, electron repulsions. Cakaplah there is bonding pair, electron repulsions in your molecule, in your ionic. Lepas tu, bila kita dah consider dia punya electron pair repulsions, what will happen to your molecular shapes? Apa bentuk molecular shape awak? Yes, tetrahedral. Bila dapat tetrahedral, what is your bond angle? 109.5. 109.5 degree. So kalau kita tunjuk dekat atas ni, tunjuklah, awak boleh tak biar macam ni je, AlCl4 straight je 4 macam ni? Tak boleh. Jadi kalau awak punya shape tu dia 109.5, ini bukan 109.5 tau. Jadi awak kena lukis baru. So macam nak lukis baru, kita letak Al kat tengah. Kalau awak punya tetrahedral, kita akan ada 1, 2, tak adalah sangat, 2, 3, 4 macam tu. So kita ada Cl, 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 Cl. Kena lukis balik yang proper, okay? Yang dah consider dia punya bond angle. Tahu tak kenapa kita kena buat ni? Kenapa kita tak terima yang atas tu? Kenapa kita kena buat yang bawah ni pula? Sebab yang atas tu bond angle dia bukan 109.5. Satu lagi, jap. 109.5. Kat atas ni, kalau awak tak consider lagi dia punya repulsion here, kita panggil dia just Lewis structure. Okay, kalau dah consider the Vesper theory punya electron pair repulsions, baru kita panggil dia molecular, sometimes molecular shape, sometimes molecular geometry. Samalah. Boleh? Boleh, Ma'am. Okay, so 3 markah datang pada mana samalah macam tadi. Once kita mention about the Vesper theory, dapat 1 markah. Molecular shapes, sekalilah dia akan tengok dekat structure awak, 1 markah, and also the bond angle punya labeling. 3 markah. Okay. Miss, Yes. Kalau tak letak kurungan yang ada negatif tu salah ke? Tak dengar Rashika, kuat sikit. Kalau tak letak bracket dengan negatif dekat lukisan tu salah ke? Salah sebab dia ion. Sebab dalam kita punya calculations here, dalam awak punya valence electron calculation tadi, untuk dapat structure ni cukup ada 4 bond, memang kena include negative charge. Bila tak ada, maksudnya salah lah. Okay, thank you Miss. Tapi kalau katalah awak kira betul, tapi bila dekat lukisan yang tak ada, hilang kat markah lukisan. Means tolaklah 1 daripada 3 tu. Okay. Okay. Ya, Faris nak tanya apa? kan Miss cakap kalau lone pair dia ada big repulsion kan? Apa? Dia ada apa? Repulsion. Okay, repulsion. Bonding pair pun ada. Semua ada repulsion. Tapi kenapa dia jadi asymmetrical? Sebab lone pair bond dia, okay, bonding pair dengan bonding pair ada repulsion. Tapi dia tak sekuat lone pair dengan lone pair ataupun lone pair dengan bonding pair. Okay. So maksudnya nanti dia tak sekata. Dia tak sekata, betul? Okay. Repulsion dia tu lebih, bila lebih dia akan makin menolak. Bonding pair repulsion tapi dia sangat sikit. Sebab diorang dua ni bila dah dalam bond, dia dah share elektron, dia lebih stabil as compared to lone pair elektron saja. Lone pair elektron dia sangat reaktif sebab dia sangat free. Dia bebas untuk pergi mana je. Okay. Okay. Can I proceed? Madam, Yes. kalau daripada awal dah lukis yang molecular shape boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Okay. Boleh je.
Miss, Yes. kiranya kalau kita tak buat molecular shape yang tu, markah kita untuk yang molecular shape dah dapat dah. Macam mana? Dia tak buat yang mana? Dekat structure. Oh, dia macam ni, dia depends pada awak punya markah juga. Markah dekat soalan tu. Selalu saya latih memang buat Lewis structure baru buat molecular shape salin balik. Walaupun sama pun. Kan kadang-kadang kan dapat sama je kan. Tapi kalau awak lukis contoh 3, contoh macam tadi kan, tadi octahedral, kalau kita tengok tak payah lukis pun tak apa kan sebab memang dah betul pun dia punya bentuk macam tu, betul tak? Betul. Tapi kalau yang ni contoh macam linear pun tak ada masalah lah, tak lukis balik. Saya rasa tak kena penalize pun. Cuma kalau tetrahedral, trigonal planar, bila kita lukis Lewis structure, kita tend to straightkan dia macam biasa. Tapi hakikatnya dia punya real bond angle less than yang kita lukis tu. Jadi sebab itulah kena less or more lah. Jadi sebab tu kena lukis balik. So better to have both of them. Even though they are the same. Kiranya kalau kita tulis molecular structure dia betul, kita salah, so salah. Salah. Just sekali. Thank you, Miss. Yes. Okay. Miss, Yes. yang yang atas tu, yang structure yang atas tu, Okay. yang tu symmetrical Symmetrical maksudnya? Maksudnya macam bentuk yang atas tu symmetrical ke? Sama je. Kalau awak tengok atas dengan bawah ni pun, dua-dua ni symmetrical tak kalau kita nak check molecular polarity dia? Awak tengok Tak ni. faham. Okay, sekarang ni kalau yang awak tanya symmetrical ke tak ni sebab contoh nak tentukan dia ni molecular polar or non-polar ke? Okay, sekarang ni macam mana awak nak tentukan polar molecule or not? Awak tengok central atom kan? Okay, central atom awak ada lompai tak? Tak ada. Okay, tak ada lompai, dia ada possibility untuk jadi non-polar molecule, right? And then look at all your terminal atoms. Adakah dia sama ataupun tidak? Sama. Okay, bila dia sama dan dia dah consider repulsions according to Vesper theory, dia akan dapat bentuk bawah ni. Bentuk bawah ni, walaupun kita ada angle 109.5, tapi diorang ni sama kan? Sama. So dia punya arah polar arrow akan ke arah CL, right? Semua akan ke arah CL. Bila dia semua ke arah CL, dia punya bond dipole sama. Bila bond dipole sama, boleh tak cancel out each other? Boleh. Boleh. Bila boleh cancel out each other, dapat tak mu equal to 0? Dapat. Jadi symmetrical tak? Symmetrical. Jadi dia polar or non-polar molecule? Polar. Polar or non-polar kalau boleh cancel out? Non-polar. Yes. Okay. Okay. Thank you, madam. So next one, kita ada IF2+. So we'll start with the valence electron calculations. Calculations pula counts. Kita ada I berapa elektron? 7. 7 elektron. 2F? 14. 14 elektron. Positive charge? Tolak 1. Tolak 1. Altogether? 20. 20 je? Okay, 20 electron. So total of 20 electron, we're going to have I as the central atom connected by 2 bond. Yang ada F, tolak berapa elektron? Tolak 4 elektron kan? Yes. Tinggal berapa? 16. 16 nak bagi kat siapa? F. F. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tolak 12 dulu. Tinggal berapa lagi lebih? 4. 4 nak bagi siapa? I. I. Okay. So sekarang ni, apa electron group arrangement awak ada? Sekejap tunggu. Belum lagi.
Kira dulu formal charge dia. Dah betul belum ni? F berapa awak punya keliling tu? Kosong. Kosong. Ini pun kosong. What about your I? 7 tolak 8. -1. Apa? -1. Sekejap. Oh, bukan plus lah Silap ke? Betul lah, sorry. Negative 1 7 tolak 7 tolak 6. 7 tolak 6. 6? Kenapa 6? Sebab bonding pair ambil satu je. Yes, betul. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, betul lah. Okay, so kita akan ada positive 1. Okay, now kita tengok sekarang ni. Berapa awak punya electron group arrangement awak? Apa electron group arrangement awak ada kat sini? Kalau kita tengok berapa electron group? Tetrahedral. Tetrahedral sebab ada 4 group kan? Yes. Now, according to Vesper theory, what kind of electron pair repulsions yang kita ada? Lone pair repulsion. Okay, lone pair repulsions is greater than Lone pair bonding pair repulsion. lone pair bonding pair electron repulsions lagi greater daripada Bonding pair okay, repulsion. bonding pair electron repulsions. So what will these repulsions makes to your molecule? Dia akan ubah tak shape? Yes. Yes, kita akan dapat shape baru. Apa nama shape baru kita? V-shape. V-shaped. Okay, kita akan dapat V-shaped. Lepas tu, what about the angle? Bond angle awak tinggal berapa kalau V-shape dan comes from tetrahedral? Less than 109.5. Degree. So, perlu tak kita lukis molecular shapes yang baru ataupun kekalkan je yang seperti di atas? Lukis Perlu baru. lukis yang baru. Kita akan ada I. Consider the repulsions. We have F and F. Don't forget the lone pair. And don't forget the valence electron here as well. Kita ada plus charge in here. Lagi kena masuk apa dalam ni? Bond angle. Bond angle. So bond angle kita less than 109.5 degree due to the extra repulsions comes from lone pair and lone pair bonding pair repulsions. Awak boleh tak saya nak take 2 jap? Boleh, Miss. Take 2 jap
Okay, kita sambung balik. Now kita nak tengok pula by using Vesper model. Maksudnya bila sebut Vesper model tu dia nak based on shape lah kan? Okay, so deduce whether each of the following are polar or non-polar molecule. Yang tadi kita just stop until molecular shapes lah sebab dia minta shapes je kan kalau ikutkan. Yes. Now dia minta awak keluarkan pula dan dia cakap deduce Dia deduce from scratch lah whether each of the following are polar or non-polar molecule. So each of them will gives 3 marks. Okay, kalau 3 marks here, mari saya tengok sekejap dulu ni. Okay, right. Dah, kita keluarkan je lah terus. Kita skip lah dekat part yang buat calculations electron count untuk valence tu. Kita terus je buat yang ni. So kita ada I dengan BR, ada tak central atom kat sini? Tak ada. Tak ada. So terus je keluarkan I BR. Okay, kalau ikutkan I berapa elektron? 7 kan? 7 tambah 7, 14. Betul. 14 tolak 2, 12 kan? Ya. Jadi 12 tu nak contribute kat siapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kalau kita kira formal charge. Kosong tak dua-dua? Kosong. Ni kosong, ni pun kosong. Kita check je lah sebab kita kalau nak tentukan polarity of a molecule ni dia kena most plausible. Most plausible kena achieve yang the priorities tu. Okay, so sekarang ni between I and BR, who has less electronegativity? I. I. Okay, bila I is less electronegative, kita kena denote apa dekat dia? Partially apa? Partially positive. Okay, partially positive and this one partially Partially negative. negative. So saya akan tunjuk arrow ke arah siapa? BR ke I? BR. BR. Okay, buat dulu macam tu. Okay, next. Macam mana awak nak cerita dia? Kita tahu kat sini ada bond apa? Ni satu markah bila awak tunjuk all the arrow and also the Lewis structure awak ni. Dan kita nak cakap apa? IBR ni apa? Polar bond. Okay, Polar bond. IBR is a polar bond. Bagi tahu pasal dia punya polarity lah. Is a polar bond. So now bila dia polar bond, dia orang akan create bond dipoles. Bond dipoles dia orang boleh cancel out each other tak? Tak. Tak boleh. So bond dipoles cannot cancel out each other. Boleh tak stop sampai situ je? Tak boleh. Kenapa? Tak boleh. Kenapa kita nak bagi reason apa ni? Cannot cancel out each other due to Different electronegativity on the atom. to different electronegativity on the neighboring atom. Neighboring atom kita itulah BR lah. Neighboring atom. So hence apa yang kita boleh bagi conclusions? Mu is equal to or not equal to 0? Not. Not equal to 0, therefore IBR is a polar molecule. is a polar molecule. So the other 2 marks comes from mana? The other 2 marks comes from your reasoning, Allah. Your reasoning both in here 1 mark. Your conclusion 1 mark. Kena ada benda ni juga. Ni tak ada markah lah yang satu ni. Dia sekali lah. Kena ada, bagi tahu. Tak boleh terus IBR is a polar molecule without mentioning the resultant dipole moment. Because this dipole moment is determined from the 2 explanations up here. Okay? Miss, Yes. kalau tak tulis on neighboring atom tu tak dapat markah lah kan? Dia nak lagi spesifik lah sebab awak cakap kalau due to different electronegativity. Hati dekat siapa? Macam tu. Ataupun awak cakap je lah different electronegativity between I and BR kalau tak nak sebut neighboring atom. Alright, thank you Miss. Okay. So proceed with the next molecule. We have BF3. So again BF3 keluarkanlah dia punya ni. Bila kita dah tak nak buat valence, kita dah tak nak buat Lewis structure, maksudnya kita kena lukis apa terus? Kita tak nak buat valence count electron tu, jadi kita nak lukis terus apa?
Molecular shape. Molecular shape. Kalau BF3, apa dia punya molecular shape? Trigonal planar. Trigonal planar. 1, 2, 3. Berapa dia punya angle? 120. Tadi lupa nak ubah dia punya angle. Tadi patutnya dia kena tunjuk tau. 180. Dia included in the first mark. Okay, yang ni pula. Yang ni 120 degree. Okay, don't forget the valence electron keliling F. Okay, so 1 mark kat sini, okay? Tak habis lagi, sorry. Kena ada apa? Partially positive, partially negative kan? Siapa partially positive? B. Sebab dia less electronegative. Ni adalah negatif, negatif, negatif. So kena lukis tak polar arrow? Kena. So polar arrow awak ke arah F. Make sure dia orang sama panjang sebab dia orang ni adalah same terminal atoms, right? So nanti dia akan cancel out each other. Okay, so yes. Dia punya arrow tu memang setiap tu kena lukis lah Ya, maksudnya. setiap tu. Baru dia boleh cancel out each other. Okay, thank you Miss. Alright. So we have BF bond in here. BF bond is a polar or non-polar bond? Polar. Polar. So a polar bond. Lagi. Bond dipoles can cancel out each other or not? Can cancel out due to? Same terminal atoms. Okay, saya buat dia punya point lah. Same terminal atoms. Bila same terminal atoms dapat bentuk apa? Symmetrical shape. Yes, same terminal atoms. So symmetrical shaped. Okay, so dah tahu dia symmetrical. What about dia punya resultant dipole moment? Equals to 0. Equal to 0 or not equal? Equal. Bila equal, your conclusions? BF3 is a non-polar molecule. Non-polar. Non-polar only or non-polar molecule? Non-polar molecule. Non-polar molecule. Don't leave until non-polar only because we have two types of polarity now. It's either bond or molecule. Bond kita dah cakap kat awal, jadi kalau bawah ni molecule. So the second mark comes from this reasoning and your conclusions, another 1 mark. So 3 marks for this BF3 molecule. Can I proceed? Yes Miss. Yes. Next one, CH. Yes. Kalau non-polar bond tu maksudnya dia punya apa tu, maksudnya dia BF tu jadi B Yes, dia sama. Oh, Macam okay. CL tu kan? Oh, okay. Thank you madam. Next one kita ada CH2Cl2. Kalau awak tengok sini, congak-congak lah C ada 4. So keliling dia 4. So dia takkan ada lone pair elektron. So boleh tak kita terus je lukis molecular shape dia? Boleh. Okay, so central atom siapa? C ke H ke Cl? C. Kita punya bentuk sekarang nak lukis apa kalau ada 4 electron group? Apa arrangement? Tetrahedral. 1, 2, 3, 4 macam tu. So kita ada Cl, Cl, H, H. Dah lengkap ke lukisan kita? Belum. Belum. Nak ada valence electron lah. Okay, nanti lama-lama awak reti lah. Tak payah nak kira dah. H ada tak valence electron keliling dia? Tak ada. Tak ada, check dulu. Dah cukup belum? H berapa dia punya formal charge? 0. 0. Cl berapa formal charge dia? 0. 0 juga. C berapa formal charge dia? 0 juga. So settle lah. This is the most plausible structure dan they can proceed to this molecular shapes. Okay, what about the polar arrow? We have two types of bond between CCl dengan CH. Kalau C dengan Cl, siapa lagi elektronegatif? Cl. Cl. So we're going to have
partially negative on Cl, while carbon akan jadi partially positive lah dalam kes ni. So kita punya arrow ke arah Cl, right? Yes. Yang ni pun ke arah Cl. Mana saya nak lukis? Saya lukis dekat sini. What about C dengan H? Adakah C masih partially positive? Tak. Dia akan jadi lain lah. Okay, tak apalah, kita boleh note kat sini. Maksudnya ini akan jadi partially positive, ni partially positive. Jadi dia akan ke arah C. Macam tu lah. Boleh? Boleh Yang ni, dia tak semestinya kena keluar, tak semestinya kena masuk ke dalam. Dia depends pada awak punya siapa dia buat bond. Okay, jadi sekarang ni, you could see there are two types of polar arrow yang pointing towards different direction lah. Seorang keluar, seorang masuk. Okay, so now, apa yang awak boleh keluarkan daripada all these polar arrow punya tinggi? Benda apa yang kita boleh first cakap? Tadi kita start dengan apa? Bond dulu kan? Kita nak cakap pasal bond polarity kan? Okay, awak ada berapa jenis bond sekarang? Dua. Kita akan kata C, Cl dan juga CH. Dua-dua ni polar or non-polar bond? Polar. Polar bond. So cakaplah polar bond. Beritahu dulu. Sebab macam mana kita kata dia polar bond? Dia orang ada difference in electronegativity kan? Ya. Bila ada difference electronegativity, sebab tu awak ada this polar arrow. Okay, jap, tunggu, tak beritahu pula. Ni berapa dia punya degree tadi? Color pun habis dah. Berapa degree dia orang ni tadi? 109.5 kan? Yes. Ya. So dah tahu CCl, CH ni adalah polar bond. So we are going to talk about the bond dipoles. What about the bond dipoles? Cannot cancel out each other. Cannot cancel out each other. Cannot cancel out each other. Kenapa? Due to difference. Different terminal atoms. Different atoms. So kalau different terminal atoms pun apa yang jadi? Asymmetrical shape. Yes. Different terminal atoms. Asymmetrical shape. Asymmetrical. So bila kita ada asymmetrical shape, what will happen to your mu? Mu that's not equal to 0. It's not equal to 0. Therefore, Non-polar CH2Cl2 CH2Cl2 is non-polar molecule. non-polar or polar if we are talking about asymmetrical? Polar. Polar molecule. Okay, boleh lah tu. So the first mark comes from these molecular shapes together with all the labeling, including the polar arrow as well. So satu, so all these dua ni semua tiga. Okay? Okay, Miss. Okay, proceed. Hydrogen chloride dissolve in water to form hydroxonium ion. Okay, so dia dah cakap kita ada hydrogen chloride dissolve in water to form hydroxonium ion by using Lewis structure and Vesper theory. Dia dah cakap situ. Lewis structure maksudnya kena keluarkan Lewis structure dia. Vesper theory kena cakap pasal electron pair repulsion. Explain the difference between HOH bond angle in water dan juga hydroxonium ion. Dia ada tak cakap untuk HCl punya molekul? Tak ada. Tak ada. So janganlah include dalam explanation awak pasal HCl. Dia just bagi info. Bila masuk HCl dengan water dapatlah hydroxonium ion. Hydroxonium ion dah tahu dah H3O+. Kalau water kita ada H2O sahaja. Betul tak? Betul. Dalam dua-dua ni dia ada OH punya bond. Kita nak tengok sekarang the repulsions between these two bond. Boleh? Boleh. Okay, so first thing first, keluarkan dulu. Senang nak cerita, kita guna table. Saya sekarang ajar guna table. Nanti kalau awak nak buat ayat, tak ada masalah lah, sambungkan sahaja. Kita akan ada dua komponen. One is H2O, another one is H3O+, kan? Boleh ke? Boleh, Miss. Sebab dia suruh rely on Lewis structure, so keluarkan dulu first row
kita tulis dia ada Lewis structure. So Lewis structure awak untuk H2O, kita terus jadikan dia apa ni? Buat je lah shape dia terus Kalau tak Lewis structure pun ikutlah mana. Saya buat terus ni ya. So kalau O awak kita tahu okay, H right. Kalau ikutkan Lewis structure, oksigen ada 6, 2H ada 2 kan? 8 kan? Sekarang tolak berapa? Dah tolak 4 right? Tinggal berapa? Tinggal 4. Right, so 4 bagi dekat 1, 2 macam tu lah. Okay, tapi sekarang ni kalau ikutkan dia ada lone pair repulsions dan juga lone pair bonding pair dan juga bonding pair kan? Ya. So nanti kita kena discuss lebih sikit lah. So now kita keluarkan dulu Lewis structure dia. H. Okay. Allah. H3 plus. Check dulu. Kalau ada 3 hidrogen dia akan jadi 9 pula. Kita akan ada 3 elektron and then kita ada positive charge. Tolak 1 lah. 9 tolak 1, 8 juga keliling. So kita check 8 tolak 6. 2 means the lone pair akan duduk dekat mana? Oksigen. Oksigen. Okay, so kalau kita check dia dah balance lah ni. O akan dapat positive 1 nanti. Okay, itu settle Lewis structure awak. So for these two structure, kalau betul dua-dua, 1 markah. Boleh? Boleh Miss. Now, kita dah settle untuk cakap by using Lewis structure. Now to explain in terms of Vesper theory, you must include how many electron groups and what are they. Okay, so kita akan keluarkan kat sini. Awak cakap row seterusnya, electron group. Dia tak cakap electron group arrangement tau. Dia tanya electron group sahaja. Bila electron group, kita kira ada berapa electron group? 4. 4. So kalau 4 sekalipun dalam 4 tu ada apa? 2 bonding pair, 2 lone pair. Yes, kena bagi tahu. 2 bonding pair, 2 lone pair. Boleh? Boleh. Okay, H3O plus ada berapa electron group keliling dia? 4. 4 juga. Bagi tahu dia ada 4 electron group. Consists of 3 bonding pair, 3 bonding pair, 1 lone pair. 1 lone pair. Okay, settle yang tu. So awak bagi tahu benda ni juga dapat 1 markah. Dua-dua betul, 1 markah. Next one, kita dah tentukan berapa banyak bonding pair, berapa banyak lone pair. Sekarang kita nak bagi tahu according to Vesper theory. So kita keluarkanlah Vesper theory. Vesper theory kita tahu dah electron repulsion, nak emphasize pun boleh. Electron pair repulsion, tapi from the acronym itself dah tahu dah electron pair repulsion. Okay, kita tahu dalam ni ada more than 1 lone pair dekat dalam water. Means dia ada possibility untuk ada siapa? Lone pair. Okay, so kita buatlah lone pair greater than lone pair bonding pair greater than Bonding pair. bonding pair. Tapi jangan buat short form macam ni tau, buat ayat. Awak cakap lah repulsions of lone pair electron is greater than, greater tu bolehlah guna simbol ni. Maksudnya tulis penuh. Kalau yang ni pula, kita hanya ada satu je lone pair. Kita ada tak lone pair electron repulsion? Tak ada. Tak ada lah. So kita just tulis dia ada between lone pair and bonding pair greater than bonding pair electron repulsions. So these two betul. Sebab apa kita kena bagi dua ni betul? Sebab kita tengah comparekan dia kan. Sebab tu dia datang sekali. Okay, now what about the bond angle now? Bond angle awak untuk water berapa dia? Kita dah ada belum specific number untuk water molecule? Ada. Dah, so kita nak inputkan 104.5 kan? Okay, 104.5 degree. What about your
your H2O plus now? Do you have specific number for hydroxonium ion? No. No, tapi kita tahu dia ada, walaupun dia tetrahedral, dia akan ada 109.5 ke? Exact? No. No. Adakah dia akan kurang daripada 104.5 sekarang untuk water? Yes. Yes. Dia kurang? Kurang pada Dia tak. 104.5? Tak. Dia tak sampai lah kan kalau ikut kan? Okay, so awak akan tulis kat sini, awak buatlah HOH in hydroxonium ion has less than 109. Kejap. Has less than 109.5 degree but greater than 104.5 degree. Maksudnya kita rely on this species as well dekat H2O. Faham tak kenapa dapat yang ni ha? Yang ni dengan yang ni. Saya tak faham, Miss. Okay, awak cakap tetrahedral dia akan suggest 109.5 degree kan? Okay, lepas tu awak sekarang ada kiranya structure yang similar to H2O plus which is H2O. Sebab kan kita tahu bila hydrogen chloride dissolve in water yang dapat H2O plus tu kan? Kita macam nak rely on H2O ni sebagai reference. Kalau H2O 104.5 yang ada lone pair dan lone pair repulsion, kalau H2O plus yang hanya ada satu lone pair sahaja, adakah dia punya value walaupun less than 109.5 akan lebih rendah daripada 104.5? Yes. Macam mana, Miss? Ya Allah. Fokus saya cerita balik Dengar. Sekarang ni H2O dengan H2O plus ni adalah spesies yang sama sebenarnya. Okay, you faham? Faham. Bezanya H2O ni dia dalam keadaan neutral. H2O plus dalam keadaan charge. Itu sahaja. Yang tu boleh dapat? Okay. Okay, dan diorang ni berkongsi the same electron group arrangements, right, of tetrahedral. Betul tak? Yeah. Okay, knowing that water got two lone pairs on it, on the central atom, means they're gonna have lone pair electron repulsions. As compared to H2O plus, dia hanya ada satu lone pair. Jadi kita akan ada lone pair bonding pair sahaja yang paling kuat, betul? Betul. Okay, sekarang ni untuk tentukan dia punya bond angle, kita tahu tetrahedral got 109.5 degree. Itu kalau semua bonding pair electron, right? Yes. But now in H2O plus, do you have all bonding pairs electron? No. No, you have one of them being replaced with lone pair electrons, right? Yes. So you must expect your bond angle to be less than 109.5. Betul tak yang tu? Yeah. Okay, tapi adakah to what extent dia akan rendah? Betul tak? Yes. Okay, emphasizing on this HOH bond angle. Dalam H2O pun ada tak HOH bond angle? Ada. Ada. So dia nak compare lah antara dua ni. Memang betul dia less than 109.5 tapi adakah akan serendah 104.5? No. Sebab tu dia include ke yang ni. Okay. Thank you, Miss. Yang lain tu Wan Maisara je yang macam tak faham. Yang lain faham? Baru faham. Baru faham. Lepas tu tak tanya. Baik tak tanya. Sebaik Wan seorang dah tanya. Tak apalah kalau soalan sama tak ada masalah. Kalau soalan lain tu tanya. Miss, Yes. kalau kita buat dalam jadual tak apa ke? Tak apa. Explain. Asalkan ada semua benda ni. Kalau salah satu, maksudnya kalau macam bond angle dia dekat H2O betul, dekat H2O plus salah, so tak dapat markah. Kalau yang lain dah dapat markah, yang tu dia silap, tak dapat lah sebab dia part tu dia depends juga. Kadang dia akan tengok compare. Kalau buat table dia compare. Kalau tak buat table dia akan tengok by paragraph tapi cukup tak all the points. Macam tu. Dekat yang electron group kalau kita tak mention, Salah. Okay, thank you Miss. Sama. Cuma dalam sekalipun dalam table awak tak boleh buat sesimpel mungkin. Dalam table pun still kena give meaningful sentences. Cumanya sebab awak dah buat the first column tu bagi tahu gospel theory contoh, tak payah nak buat ayat panjang untuk setiap. Tapi bila tulis tu kena tulis penuh lah. Okay. Alhamdulillah.
Okay ke? Okay, Miss. Okay, kita proceed the final questions. Ui, cukup masa. Tak ada pun lebih untuk 4 lebih, tak apa. So draw the resonance structure for the following molecule and predict the most plausible structure if any. So you need to explain them. Explain ni in terms of kenapa you pilih dia as most possible structure lah. Okay, we'll start with SCN minus. So S got how many valence electron? 6, 6 electron. Carbon? 4, 4 electron. Nitrogen? 5, 5 negative charge. tambah 1, Tambah 1. So all together 16. 16 electron. So 16 electron out of these 3 atoms. Kita ada siapa sebagai central atom? E. Apa dia? C, carbon. C. Kenapa? Sebab dia less electronegativity. Yes, less electronegative. Jadi letakkan carbon di tengah. Kita ada 2 sahaja central atom, letaklah kat tepi. 1, 2. We have S, we have N. Okay, now kita akan tolak berapa elektron? Tolak 4 kan? 4, Tinggal 12 elektron, nak bagi siapa? S dengan N. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tolak 12. Dah habis dah, kosong. Check your central atom. Do they already achieve octet? Belum. Macam mana nak capai octet? Buat mati global. Okay, nak contribute mana? Awak nak start dengan mana dulu? Sebab awak kena cari resonance pun. First kena make sure dia octet. Octet kena ada multiple bond, kena cukup sampai 4 kan sebab dia 4 valence electron, right? Yes. Dan dia period 2. Jadi let's say kita start dengan kita bagi 1 each. Okay, so kita akan dapat apa? Kita dapat? S double bond C double bond N. Okay, C dulu tengah. C, double bond N, double bond S. Don't forget the lone pair. Lone pair tinggal berapa on each of these terminal atom? 4. Oh. Dah lengkap belum structure ni? Belum kan? Belum. Okay, so kita ada negative charge. So sekarang kita check formal charge dia. S berapa formal charge sekarang? 0, 0. Carbon? 0. 0. Nitrogen? Negative 1. Negative 1. Boleh ke 0 dekat nitrogen? Boleh tak 0 kat nitrogen? Assalamualaikum. Boleh tak negatif 0 dekat nitrogen? Tak. Tak boleh. Awak tengok ni. Overall charge pun dah negatif. Mana boleh semua buat dengan 0 kan? Betul. Check dulu. Okay, so sekarang ni you have formed this one structure. But the questions ask for resonance structure. Once you have achieved octet ataupun stable untuk this carbon dekat tengah ni, barulah boleh kita gerakkan awak punya lone electron pula. Sorry, the pi electron. Pi electron comes from the double bond lah actually. So this pi electron kalau kita gerakkan means daripada 2 dekat S kita akan tinggal berapa? Kalau kita gerakkan salah satu daripada CS bond. Tinggal 1. Tinggal 1. Bila tinggal 1, maksudnya kita akan form resonance lah kan? Awak guna arrow apa nak tunjuk resonance ni? Arrow 2 arah. Arrow 2 arah. So buatlah macam ni, 2 arah ni. Kita ambil balik salin sekejap. Malas lah saya. Tak payahlah. Sekejap, malas sangat. So kita akan ada S, C, triple bond N. Tapi sekarang bila kita gerakkan the pi electron, one of the lone pair on nitrogen akan pergi mana? Kan tadi asal ada 4 kan? Tapi bila kita gerakkan, diorang ni akan pergilah dekat sini. Yang ni akan pergi ke sana.
Faham tak kenapa? Faham. Yang pulang akan pergi ke sana. Sorry, dia akan pergi ke sini. Okay, tapi tak payah lukis benda tu. Yang ni tak payah. Okay, right. So kat sinilah dia akan tinggal. Sini satu, sini dapat lagi sini. So this is your second resonance structure. Okay. So sekarang check formal charge dia. S, 6 tolak berapa itu? 7 kan? -1. -1. Carbon? Kosong. Nitrogen? Kosong. Okay, boleh lagi tak kita form resonance structure? Boleh. Okay, so kita akan dapat the next structure kat sini. Instead of having S single bond, kita dapat S triple bond. N pula tinggal 1. So nanti kita punya lone pair, sini akan jadi 6 lone pair electrons, sini tinggal 1 lone pair sahaja. So don't forget the negative charge in here. Check your, apa kita panggil tu, formal charge. S 6 tolak 5. Positive 1. Sorry. Positive 1. Carbon? 0. Nitrogen? -2. Negative 2. So altogether still -1. So let's say we define this structure as structure 1, structure 2, and structure 3. Out of all three structures, who do you think gonna be your most plausible structure? 1. 1. Kenapa? Sebab dia lebih dekat dengan 0. Okay, so awak kena first bagi tahu dulu. Structure 1 is the most apa? Possible. Plausible. Okay, most plausible due to apa tadi awak cakap? Charge. Formal charge is, adakah semua kosong? No. So nak cakap apa? Closest to 0. Yes, it's closest to 0. So how do you get marks from these questions? Okay, nak ingatkan walaupun awak dah buat banyak-banyak structure, selagi mana tak dapat bilangan bilangan bonding pair dan juga elektron awak tally with one another, kita tak panggil dia resonance. Resonance awak starts pada ni je, structure 1, 2 dengan 3 sahaja. Okay, just in case nanti awak tertanya-tanya, Miss yang colour lain ni nak include ke tak? Dia tak include. Kalau awak nak tunjuk dia adalah resonant to one another, make sure bonding dia sama, berapa banyak lah sama, bukanlah kat mana. Berapa banyak dia ada dan elektron dia pun, lone pair dia berapa banyak ada. Kalau ni kita tengok ada 4 lone pair, sini pun ada 4 lone pair, yang ketiga pun ada 4 lone pair. So markah datang daripada mana? Markah datang daripada first two comes from the structure. Okay, kalau ikutkan structure ada 3, dia akan bagi 2 sahaja. Kalau betul 3-3 dapat 2 markah. Kalau betul 2 sahaja dapat 1 markah, kalau betul 1 sahaja tak ada markah, macam tu. Boleh? Miss, Yes? kenapa kita tak kata structure tu the most plausible? Between N dengan S siapa lagi? Kejap. Kejap. S group, okay. S dengan N siapa lagi more elektronegatif? S is located in period 3, group 16. N is located in period 2, group 15, right? Yes. Okay, across period, electronegativity increases. Kalau ikutkan group 16 menang, betul tak? Yeah. Down a group, electronegativity decreases. Kalau ikutkan siapa menang? N. Jadi dia akan menangkan N sebab kita tahu electronegativity increases up and right. Boleh? Maksudnya Miss, kenapa kita tak ambil yang S? Sebab S less electronegative. Negative charge is located, negative formal charge is located on less electronegativity in here. Oh, okay. Sebab tu saya keluarkan dia punya period tu.
Kalau kita tengok nitrogen kan kat sini, dia up and right. Dia right dan dia up. Oh, okay. Thank you, Miss. Right. So next one. Tadi berapa markah? Tak habis lagi. Markah ketiga datang pada bila awak cakap structure one is the most plausible. Kena mention structure mana. Bukannya tiba-tiba tulis most plausible. Tak mau. Bagi tahu ayat. Pilih ayat 1, awak bagi reason kenapa, markah yang seterusnya. So altogether berapa markah? 4. 4 marks. Okay, sini pula. N2O. Yes. Kalau saya tak label dia structure 1 tapi saya tulis balik structure dia, Boleh? boleh. Asalkan restate. Alright. Okay, next one we have N2O. So N2O, kita tahu N2O, kita tahu N ada berapa? 2 kali 5? 10. 10. 1O? 6. 6. Altogether? 16. 16 electron. Who's gonna be your central atom? Oh. N. N. Last electronegative, ingat tak? N. Maksudnya N. Oh, macam tu. Sebab dia kata N2O. Tak kisahlah mana nak letak. O kat kanan ke, O kat kiri ke. So tolak berapa elektron? 5. 4. 16 tolak 4 tinggal 2. 2 elektron distribute. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Miss. Sorry, apa dia? 19 tolak 4. Hah? 19 tolak 4. Apa tak dengar? Mana? Tadi Miss tadi. Sekarang dah betul kan? Ada. Okay. So tolak jadi kosong kan? Sekarang check awak punya nitrogen. Nitrogen formal charge awak sekarang berapa? 5 tolak 2? 5 tolak 7? Negatif 6 tolak 7? Negatif 1. Altogether dapat kosong tak? Positif 3 tolak 3 dapat kosong tak? Dapat. Tapi adakah ini structure yang boleh kita buat resonance? No. Tidak. So awak kena at least kena buat apa? Multiple bond. Multiple bond. So multiple bond, kalau soalan tak minta most plausible structure dan bagi tahu berapa banyak most plausible structure, awak boleh je nak tunjuk yang sampai satu je multiple bond. Contoh awak buat N, awak buat double bond kat sini. N, O. Okay, so kita ada apa? Kita tinggal 2 je kan kat sini. Okay, kalau ikutkan dia dah capai octet belum kat tengah tu? Belum. Kita tak advise lah awak kalau tak achieve octet lagi. Tapi kalau soalan stop until show the resonance structure macam tu je, betul dah kalau awak tunjuk macam ni, lepas tu awak gerakkan dia. Cuma kalau boleh dapatkan octet dululah macam tu. Boleh? Boleh Miss. Sebab kalau awak tak achieve octet, okay, satu tak stable lah, lagi kurang lah daripada closest to 0. Satu lagi, number of apa kita panggil ni? Number of resonance form pun kurang, betul tak? Kalau awak ada satu je multiple bond ni, awak akan gerakkan ke sana je, betul tak? Betul. Sebab awak tak boleh, kat sini ada 3, tiba-tiba sekejap lagi tengah buat ada 4. Boleh tak ni kita kata diorang ni adalah resonant to one another? Tak boleh sebab bilangan bond dia dah lain. Ini bilangan dia 3 sahaja. Ini bilangan dia 4. Diorang tak dikira sama lah. Okay, so kita better to make this nitrogen, try to make them octet dahulu. Walaupun dia tak cakap berapa banyak. Jadi kita akan donate lah. So katalah saya donate satu dari sini, satu dari sini. Kita start dengan structure kita N. So dapat double bond N, dapat double bond O. Tinggallah 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Berapa formal charge? N berapa formal charge? Positif 1. Positif 1.
N tengah berapa formal charge? 5 tolak 6 positive 1. Negative 1. Negative 1. Okay. Negative 1. N kat tengah? Positive 1. Positive 1. 1. Oxygen? 0. Altogether 0 tak? 0. 0. Okay, boleh tak dia form resonance structure dari sini? Boleh. Boleh. So kita akan gerakkan. Masih sama N, O, tapi sekarang katalah kita nak dapatkan 3 double bond dekat N kiri. Jadi kita dapatlah 1, 2, 3. Tinggal berapa lone pair dekat N kiri sekali? 2. 1. Lone pair, kalau sebut lone pair 1. Kalau lone pair elektron baru 2, okay? Okay, Miss. Okay, nitrogen dekat tengah masih samalah sebab single bond sini. What about the oxygen? How many lone pair do they have? 3. 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kiloformal charge. And on the left? 0. 0. And in the middle? Positive 1. Positive 1. Oxygen? Negative 1. Negative 1. Can we form another resonance? Yes. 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 So another resonance will have multiple bond of triple bond dekat oxygen pula. And 1, 2, 2, 3 oxygen. So tinggal 1. Ni ada 3 lone pair. Kalau kita kira dia punya formal charge? Negative 2. Negative 2. Negative 2 ke? Betul lah. Lagi? Positive 1. Positive 1. Positive 1. Lagi? Positive 1. Positive 1. So altogether 0 juga. Who do you think gonna be the most plausible structure? Structure 1, structure 2, or structure 3? Structure 2. You sure? Structure 1 because the closest zero on most electronegative. Sekali lagi. Structure 1 kenapa? Electronegativity dekat siapa ni? N kan? Yes. N period 2 group 15. Okay, kalau siapa yang cakap structure 2, tengok negative charge dia. Dekat siapa? Oxygen. Oxygen period 2 group 16. Yang ni mark out lah. Kalau kita tengok dia not even closest to 0, right? Yes. Okay, so sekarang antara dua ni, kita ada on the same period but then different group. Across period, electronegativity increases. 16 dengan 15, siapa lagi? Siapa lagi tu? Siapa lagi electronegative? 16. So our conclusion? 2. Structure 2 is the most plausible due to closest ke? Closest dah tak applicable lah saya rasa sebab sama je. Kosong. Posisi 1 negatif 1 juga. Kosong. Posisi 1 negatif 1 juga. Negative charge on bond electronegativity. Negative formal charge is located on siapa tu? oxygen, On oxygen, which is more electronegativity, more electronegative than Nitrogen. nitrogen. Okey lah tu. So, dua markah datang pada 3 structure yang betul. 1 markah boleh sebut siapa most plausible. Bagi reasoning 1 lagi. Okey, dah 4 tambah 4, 8. Last one sikit lagi. CH2O minus. C akan ada 4 elektron, 2 hidrogen, 2 oksigen, 6 negative charge, 1. tambah 1. So altogether Plus 13. 6 tambah 6. Betul ke ni? Miss, bukan CHO2 negatif ke? CH2O negatif. CHO2 negatif. Oh, CHO2 negatif. Oh, ada 2 kan? Okay, sekejap. Sorry. CHO2 negatif maksudnya bilangan kat sini lah. Bukan kat sini jadi 2. Ni akan jadi 1. Ni akan jadi 12, right?
13 tambah 4, 17 tambah jadi 18 elektron kan? Siapa jadi central atom? Karbon ke oksigen? Carbon. Karbon. Berarti kita ada 3 lah. H, O, O macam tu. Dan don't forget the charge. Okay, lagi? Tolak berapa elektron sekarang? 6. Tolak 6 elektron, tinggal 12. 12 akan bagi dekat 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tolak 12 elektron juga telah habis dah kosong. Okay, this is negative charge. Check your formal charge. H, Positive 1. H positive 1, 1 tolak 1. 0. 0. Oksigen pula 6 tolak 7. Negative 1. Karbon 4 tolak 3. Positive 1. Oksigen negative 1 juga. So boleh tak kita teruskan kita punya structure ni? Belum octet kan? Belum. Macam mana nak jadikan dia octet? For multiple bond. For multiple bond. So kat sini kalau kita padam ni, katalah kita donate one of the lone pair in here, kita akan dapat double bond kat sini. Kalau kita check ni jadi kosong, ini pun jadi kosong. Bila ada multiple bond dah boleh buat resonance structure belum? Boleh. Boleh. So resonance structure kita tak muat dah. Saya buat sini. Tapi instead of ada kat sini, kita tukarlah sebab dia tak nak sama. Kita buat AO, sini ada lone pair. La ilaha illallah. Sini ada double bond. So kat sini kita ada lone pair baru. So kalau kita formal charge, ni akan jadi negative 1, ni akan jadi 0, betul tak? Betul. Boleh tak kita form lagi multiple bond? Gerakkan pada H pula. Tak. Kenapa tak boleh? Sebab H elektron dia satu je. Yeah, so dia duplet kan? Yes. Yes. Dapat berapa je kat sini? Ada 2 je. 2 sahaja. Ada tak most possible structure dalam kes ni? Tak ada. Tak ada. Jadi markah tak adalah untuk most possible structure sebab kalau ikut arahan tadi dia just kata if any. So now 2 markah kan daripada 10 tinggal. Tadi dah 4 tambah 4, 8. So 2 markah datang daripada structure ni together with this symbol. So 1, 1. Cukuplah 10 markah. Okay, so saya nak awak tanda tu, lepas tu awak tulis sekali markah, awak tulis berapa per berapa, contoh per 20 kan. Tukarkan terus kepada persen sebab saya nak ambil markah persen tu. Okay, Miss. Okay, so thank you everyone for today's class. Assalamualaikum. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Yeah. Thank you.